Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Jumpa lagi dengan saya Cikgu Lia Osman. Jadi murid-murid, pada kali ini kita akan teruskan mata pelajaran Bahasa Melayu kita, sesi pembelajaran dan pengajaran kita dengan tajuk Pembersih Udara Semula Jadi, buku teks halaman 144. Jadi cikgu harap murid-murid semua sudah bersedia untuk belajar dengan cikgu. Baiklah murid-murid, pada kali ini objektif pelajaran kita pada kali ini ialah cikgu berharap murid-murid dapat mendengar, mengecam sebutan dan menyebut semula ucapan yang terdapat dalam situasi formal. Maknanya mungkin ada petikan dialog selepas ini. Dan pada akhir PDP ini, cikgu berharap murid-murid dapat memenuhi kriteria kejayaan ini, iaitu mengenal pasti dua maklumat daripada situasi. Jadi mari kita teruskan dengan aktiviti yang pertama, iaitu mengecap maklumat daripada perbualan. Baiklah. Ini dia petikan perbualan di antara Cikgu Mariam dan tiga orang murid. Baiklah murid-murid, mari kita baca dulu petikan perbualan ini. Cikgu Mariam telah mengadakan sesi pembelajaran luar bilik darjah di Taman Lestari. Kata Cikgu Mariam, "Murid-murid, lihat dengan telitinya cara menanam pokok-pokok ini." "Baiklah cikgu, kami akan melihat dengan telitinya cara cikgu menanam pokok-pokok ini." "Untuk makluman kamu, pokok lidah jin, pokok laba-laba dan pokok pakis Boston ini boleh membersihkan udara secara semula jadi. Misalnya, pokok lidah jin dan pokok laba-laba memiliki daya serap yang sangat tinggi terhadap gas-gas beracun yang terbebas di udara. Pokok pakis Boston pula mampu membersihkan dan melembapkan udara." Jadi Cikgu Mariam ni diterangkan kepada murid kelebihan menanam pokok-pokok ini, iaitu pokok lidah jin, pokok laba-laba dan pokok pakis Boston. Antaranya ialah yang paling utama, pokok-pokok ini boleh membersihkan udara secara semula jadi. Itu sebabnya tajuk kita pada kali ini pembersih udara semula jadi. Di rumah murid-murid pun mesti ada ibu bapa menanam pokok-pokok yang ditunjukkan ini, kan? Baiklah, seterusnya kelebihan menanam pokok-pokok ini ialah pokok lidah jin dan pokok laba-laba memiliki daya serap yang sangat tinggi terhadap gas-gas beracun yang terbebas di udara. Dan pokok pakis Boston pula mampu membersihkan dan melembapkan udara. Baiklah murid, daripada maklumat ini semua, nanti murid-murid perlu mengecam maklumat-maklumat ini untuk melengkapkan dialog dalam aktiviti yang kedua, menyebut maklumat semula daripada petikan tadi. Baiklah. Di bawah perbualan tadi kan, Mariam tadi ada menerangkan tentang kelebihan pokok-pokok itu tadi. Jadi dekat sini cikgu keluarkan semula soalan daripada kawan-kawan kita tadi kepada Afifi dan Dinesh. Baiklah, yang pertama, Afifi, apakah keistimewaan pokok-pokok ini? Yang kedua, Dinesh, bagaimanakah pokok-pokok ini berfungsi kepada alam sekitar? Jadi murid-murid, berdasarkan maklumat yang kita baca tadi, maklumat yang diberikan oleh Cikgu Mariam tadi, cikgu keluarkan semula, kita perlu beri maklum balas menggunakan ayat yang lengkap serta maklumat yang diberi. Baiklah, kita lihat ayat yang pertama ini. Afifi, apakah keistimewaan pokok-pokok, ketiga-tiga pokok ini? Maklumat tu ada di sini. Kita kena sebut semula saja untuk memberi maklum balas terhadap soalan ini. Kita sebut semula dengan beri maklum balas dalam ayat yang lengkap. Baiklah, cuba kita lihat keistimewaan ketiga-tiga pokok ini. Cikgu Mariam beritahu, pokok lidah jin
Pokok laba-laba dan pokok pakis Boston ini boleh membersihkan udara secara semula. Jadi, cuba lihat contoh cadangan jawapan ataupun maklum balas yang cikgu sediakan dalam ayat yang lengkap di sini. Kita baca semula. Keistimewaan ketiga-tiga pokok ini ialah boleh membersihkan udara secara semula. Jadi, kita sebut semula maklumat yang Cikgu Mariam beri. Jadi, ayat yang lengkap sebagai maklum balas terhadap soalan ini. Baiklah, soalan yang kedua. Dinesh, bagaimanakah pokok-pokok ini berfungsi kepada alam sekitar? Ada di sini ya, murid-murid. Cikgu sudah sebut di situ. Pokok lidah jin dan pokok laba-laba memiliki daya serap yang tinggi terhadap gas-gas beracun yang terbebas di udara. Manakala pokok pakis Boston pula membersihkan dan melembapkan udara. Mari kita lihat cadangan jawapan dengan ayat yang lengkap yang cikgu dah sediakan. Baiklah, ini dia. Pokok lidah jin dan pokok laba-laba memiliki daya serap yang sangat tinggi terhadap gas-gas beracun yang terbebas di udara. Pokok pakis Boston pula mampu membersihkan dan melembapkan udara. Senang je sebenarnya kemahiran pada kali ini. Sebenarnya kemahiran pada isi pelajaran kali ini ialah kemahiran mendengar dan bertutur. Kalau di dalam kelas, mungkin cikgu akan panggil kawan-kawan berada di hadapan kelas membaca maklumat ataupun membaca dialog tadi. Kemudian murid-murid yang lain akan memberikan maklum balas dengan memberikan semula atau mengeluarkan semula maklumat yang telah kawan-kawan berikan. Baiklah murid-murid. Seterusnya aktiviti ketiga ada latihan pengukuhan. Jadi murid-murid bolehlah klik pautan latihan pengukuhan yang cikgu sudah berikan di bahagian description ataupun yang sudah diberikan oleh murid-murid, oleh guru-guru bahasa Melayu awak semua. Jadi murid-murid, cikgu ucapkan tahniah kepada awak semua kerana telah berjaya mengikuti PDP bersama dengan cikgu pada hari ini. Juga PDP bersama dengan guru-guru bahasa Melayu awak semua. Tahniah. Jadi sebagai tanda sokongan, semoga murid-murid semua dapat subscribe channel cikgu ini. Dan jangan lupa ya, siapkan tugasan yang telah cikgu sediakan dan berikan kepada guru bahasa Melayu masing-masing. Baik, sehingga kita berjumpa lagi dalam slot yang akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum.